何？お前はもう死んでいる。何？Guys, nampaknya pengumuman dividen ASB telah pun dikeluarkan pada pagi ini dan hasilnya ataupun keputusannya adalah exactly as we predicted. Sangat-sangat menghampiri kita punya prediction iaitu pada 5.0% dividen. Tetapi ada sedikit twist lah di mana terdapatnya dua pengumuman dividen yang berasingan. Yang pertama, dividen sebanyak 4.6% untuk kesemua unit ASB 1 dan tambahan lagi 0.5% untuk 30,000 unit yang pertama. Jadi saya anggap 50 sen ni adalah sebagai fake ataupun palsu lah, macam cetak function je bagi saya lah. Yang kita perlu memberi perhatian adalah 4.6. Inilah orang kata the game changer, the most important thing. Dan yang paling penting sekali, kita nak lihat adakah ASBF masih lagi untung ataupun rugi untuk tahun 2022 ini. Adakah korang patut teruskan ataupun tidak? Kita akan cerita, kupaskan segala-galanya. Yang paling penting saya akan bezakan apabila korang invest melabur secara sendiri dan invest secara menggunakan loan, korang membuat hutang untuk membuat ASBF ini, manakah yang lebih untung? Itu je yang kita nak tahu. Tak kisahlah apa cara pun, yang penting korang untung banyak ke, korang untung sikit ke, ataupun korang rugi sebenarnya. Macam tak sangka korang buat ASBF korang lagi rugi. Saya dah bagi sedikit clue lah. Tapi jangan risau, kita akan cerita kesemuanya secara detail. Don't worry. Jadi untuk hari ni saya nak cuba tunjukkan first dulu berapakah banyak dividen yang bakal korang terima. Untuk kita kira hari ini, andai kata korang ada 200,000 dalam korang punya ASB cash, dan kita nak tengok berapakah dividen yang korang boleh terima. So 200,000 ini kita akan darabkan dengan 0.046 iaitu 4.6%. Berapa dividen korang? Korang akan menerima RM9,200. So kita dah settle untuk kira yang ini jumlah bahagian. Tapi untuk bonus tambahan ini kita kena kira lah. So untuk kiranya kita hanya kira 30,000 sahaja sebab kita layak 30,000 sahaja. Dan kita darab dengan 0.05 iaitu 50 sen lah. So kita hanya 100 setengah. Sebab itulah saya kata yang ini adalah fake news 50 sen ni, sebab korang hanya terima RM150 sahaja. Memang sangat berbeza dengan RM9,200. So kalau kita tambah dengan RM9,200, total korang punya keuntungan untuk tahun 2022 adalah sebanyak RM9,350. So kalau kita bahagikan 12 bulan, so banyak yang korang dapat. So keuntungan korang sebulan adalah RM780. Jadi korang rasa adakah keuntungan sebanyak ini banyak ataupun sedikit? Cuba korang komen. Jadi macam korang tahu, pada tahun ini OPR ataupun interest telah pun dinaikkan dengan sangat-sangat mendadak. Seperti kita punya perkongsian daripada kawan kita menunjukkan pembiayaan ASB-nya yang bernilai RM200,000. Pada mulanya dia hanya perlu membayar RM886. Tetapi sejak kebelakangan ini, peningkatan OPR telah pun meningkat kepada RM912, kemudian naik lagi RM941, kemudian naik lagi RM969, kemudian naik lagi kepada RM998. Jadi korang boleh nampak lah, apabila korang membuat ASBF, hutang yang korang buat telah pun meningkat lebih daripada RM100. Memang petik jari macam tu saja dia laju sangatlah naik. So benda yang kita nak cuba debat untuk hari ini, adakah ASBF ini untung ataupun merugikan? Manakah lebih untung? Simpan secara manual ataupun simpan secara hutang? Korang rasa siapakah yang bakal menang? Cuba korang komen sekarang. So kita akan cuba kira menggunakan hutang. So saya menggunakan aplikasi yang bernamanya adalah Kira ASB. Saya akan tekan. So saya akan masukkan RM200,000 dan interest rate bank adalah 4.6%. Kenapa saya kata macam ini? Sebab ini adalah rate daripada Maybank, which is korang tahu rate di Maybank adalah yang paling rendah sekali di dalam Malaysia. So kalau kita tengok dekat sini, anda kata anda pinjam 200,000 and anda nak bayar 35, mari kita tengok berapakah korang punya interest, iaitu 4.6%. So 4.6%, 35 tahun. Mari kita scroll sampai hujung. Berapa banyakkah bayaran yang korang kena? Adalah 958. Jadi jauh lebih murah Maybank compare dengan brother kita yang kena bayar 9.98 kurang RM50 perbezaan. Tapi jangan risau, so kita akan cuba ikut Maybank inilah. Jadi kembali kepada apps Kira Loan ini, saya akan masukkan 200,000, interest rate adalah 4.6%, loan selama 35 tahun. So kita dah menggunakan dividend rate pada tahun ini 4.6
which is dah sama dengan kita punya interest. Dividend sama dengan interest, which is mind blowing, sangat hebat. Siapa yang buat ASBF tu korang dah boleh fikir-fikirkan lah, tapi kita akan tunjukkan daripada segi nombor, lepas tu barulah korang boleh buat decision kan. So saya akan tekan calculate. Jadi apabila kita tekan calculate, inilah hasilnya. Pembayaran bulanan adalah 958, which is sangat sama seperti jadual pembayaran balik yang dikeluarkan oleh pihak Maybank. So total duit yang kita keluar, iaitu yang total payment ni lah, huruf A ni, total yang kita keluar, duit yang keluar daripada poket kita adalah 400,758. Jadi pembayaran 400,000 ni untuk apa? Untuk 200,000 ni lah, kita bayar 200,000 ni. Tapi macam korang tahu, kita kena bayar bunga. Dan bayar bunga tu, berapa banyak yang korang bayar? Korang akan bayar 200,758. So itulah bunga yang korang kena bayar, 200,758. So kalau kita tambah loan value yang atas ini bersama dengan total interest, korang akan dapatlah 400,000. Kemudian dividen yang korang terima adalah 765. So korang boleh tekan dividen schedule ni, korang boleh nampak lah. Inilah kelebihan apabila korang membuat ASBF. Korang starting saja telah pun mencapai 200,000, and then dividen ni akan terus pam. Maknanya tahun pertama korang dah dapat dividen full. Memang gila-gila lah. So bila korang scroll pada tahun ke-35, total yang korang akan ada di dalam akaun ASBF korang, kalau korang tak pernah withdraw dividen, inilah dia, 965,000 guys. Memang sangat banyak, sangat-sangat hebat lah kalau korang boleh stick benda ini selama 35 tahun. Ini profit ni saya rasa tak penting lah. Korang just kena ingat 965. Ini adalah cara menggunakan ASBF, iaitu hutang. Korang membuat hutang untuk membuat pelaburan. Tetapi selama ini cara yang paling best adalah dengan cara kita menyimpan sendiri. Cara tradisional, adakah dia lebih untung? Jom kita tengok. So sekarang ini saya berada di compound interest calculator. Kita nak kira. So pada awalnya kita punya duit adalah kosong. Interest rate adalah ataupun dividend rate kita lah. Dividend rate kita adalah 4.6%. Kita akan simpan selama 35 tahun dan deposit kita berapa? Kita akan ikut dengan yang tadi, iaitu 958.94 sen, dan kita akan invest secara monthly, and then kita akan compound secara yearly, and then kita akan tekan calculate. Berapa banyak lah kita punya dividen? Jeng. Berapa guys? So inilah dia kita punya total, iaitu sebanyak 977. So at the end of the day kita hitung guys. So kalau kita tengok dekat sini, warna hijau ni adalah duit yang kita deposit, which is sama, memang sangat-sangat sama seperti kalau kita menggunakan interest rate. Inilah duit yang kita keluar dari poket kita sendiri. Tapi yang membezanya adalah daripada segi dividen. Sebab apa? Dividen kita starting lambat, sebab kan pada awalnya duit kita kosong dalam ni. So kita punya dividen tu kosong guys. Compare dengan menggunakan loan, dividen pada tahun pertama saja telah pun mencapai 9,200. So ini kosong. Tetapi pada hujungnya kita dapat 977. Bermaksud korang rugi guys guna loan. Korang rugi guna ASBF. Kalau guna ASBF tadi berapa? Korang akan dapat 965,000. Tapi kalau korang simpan sendiri, korang akan dapat 977,000. So come on guys, korang compare dua ni, korang rasa macam mana? Make sense tak? Korang buat loan untuk rugi? Make sense tak? Cuba korang komen. Apakah korang punya perasaan ketika ini? So saya rasa korang sendiri pun dah tahulah apakah jawapannya kan. Saya malas nak cakap, korang dah besar, ini pun duit korang decide sendiri macam mana yang terbaik untuk korang. Tetapi nombor tak menipu kita lah. Memang kita tahu selama ini strategi penggunakan ASBF sememangnya lebih untung, tetapi pada hari ini pihak PMB telah pun menunjukkan ianya tidak lagi benar lah. Memang kita tahu benda yang indah tidak akan selamanya berterusan, dan sebenarnya korang masih profit lagi pun sebenarnya kira sesuatu yang ajaib lah. Sebenarnya kita rakyat Malaysia ni dah terlalu spoil lah. Maaflah saya cakap apa, bila korang pergi mana-mana negara, mana-mana pelaburan, kita akan sentiasa ada rugi. Untung tu jarang-jarang, tapi rugi tu biasa kita dengar lah. Itu di luar negara. Tetapi bila masuk saja di market Malaysia, kita tiada rugi. Kita hanya ada untung. Untung tu tak banyak sangat, tapi still untung, tak ada rugi. So daripada ini saja, bagi saya ASB memang sangat menarik lah sebab low risk. Tetapi even di low risk pun korang kena ingat, ASB tidak dijamin oleh pihak PIDM ataupun kerajaan lah. Dan even PIDM pun hanya mengcover sehingga 250,000 itu di bank lah. ASB tak ada. So korang kena ingat, dalam dunia pelaburan ni sentiasa ada risk. Only invest amount yang korang willing to lose. Only invest amount yang korang sanggup hilang saja. Itu adalah the basic rule of dalam pelaburan. Dan selama ini dalam dunia pelaburan, memang kita memang tak galakkan siapa-siapa
cuba membuat loan untuk membuat pelaburan. Itu memang well known rule of thumb lah. Cuma di Malaysia saja selama ni memang kita terkejut lah dengar tentang ASB. Cuma hari ini data dan nombor telah pun menunjukkan ianya tidak lagi feasible. So guys, korang rasa macam mana? Adakah korang mahu teruskan ASB biasa dan adakah korang mahu teruskan ASBF? Kalau korang buat, cuba korang komen, kita share kita punya idea apakah yang terbaik sekali. And then guys, korang juga asyik tanya macam manakah cara saya mitigate benda-benda ini, and saya still lagi invest dalam ASB. Cuma ada certain juga saya akan diversify ke crypto, dan pada waktu ini di Huobi korang boleh dapat dividen 15% even dengan hanya staking korang punya USDT, iaitu sebuah stablecoin. Tetapi ia hanya up to first 1k USDT saja. Mana korang boleh invest dalam 4,400 saja. Terlepas itu dividen yang korang terima hanyalah 3% saja. So cara saya yang seterusnya, saya akan ampang pula di Binance, di mana di Binance untuk USDT korang boleh dapat 5.5% dividen, dan BUSD korang boleh dapat 6% dividen, which is dua-dua yang saya sebut ini jauh lebih tinggi daripada ASB. Tetapi sama juga dia hanya up to 1k USD sahaja. So lebih daripada tu korang kena cek tempat lain yang korang rasa selamat lah. Ini cara saya. Please, this is not a financial advice. Crypto adalah dunia yang sangat-sangat liar, sangat-sangat risky. Probably korang akan kehilangan duit lebih daripada korang buat duit. Only invest amount yang korang sanggup loss sahaja. Tak kisah di crypto, tak kisah di unit trust, tak kisah di wahid, tak kisah di stock, tak kisah even di ASB pun. Only invest what you are willing to lose. So guys, kalau korang berminat nak invest dalam dunia crypto, korang boleh daftar di Huobi guna link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. And kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.